Ada yang kita lepas, ada yang kita simpan. Ku menuju ke depan, menuju dengan lekas. Bertenang, kalau ku disuruh, pasti datang sang saka biru. Kami akan menang. Mana boleh berserah, mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah.
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah.
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah,
yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah, yeah. Mana boleh mengalah, whoa. Mana boleh berserah, yeah. Mana boleh mengalah. Keras semua unit, rendezvous bertemu di markas sulit. Kita senangkan semua kes rumit. Buka fail baru yang dah tutup, tak payah nak ungkit. Aman kami mengalir dari atas bukit. Hati sama merah, jangan tengok warna kulit. Kalau baru nak insaf, sorry bruh, it is too late. Budak nakal baru nak nangis lepas kena cubit. Kami sebab anak bangsa tidur nyenyak. Tidur kami pula tak lena tak kerak. Garuda gerak, senyap harimau jalan tegak. Tiap hari semua keluar berentap. Nak buat onar, jangan malu, jangan sipu. Simpang jalan ada kanan kiri, jangan keliru. Masuk bilik itu mana ada pintu. Setahun sekali jamal lemang bersama yang dirindu. Ada yang kita lepas, ada yang kita simpan. Menuju ke depan, menuju dengan lekas. Bertenang kalau ku disuruh, pasti datang sang saka biru. Kami akan menang. Oi. Mana boleh berserah, mana boleh mengalah, mana boleh berserah, mana boleh mengalah. Musuh dalam selimut, silap kain mereka hilang. Waktu mereka singkat, setiap detik mereka pinjam. Sinar lampu biru buat masa depan hitam. Kejar-kejar tekan minyak macam lumba dekat litar. Sepintar-pintar, manapun tu payah melompat. Jatuh ke tanah jual, lambat atau cepat. Sepandai ikan berenang, masuk bubukan tersegat. Dulu otak cair, sekarang semua jadi pekat. Usaha dan doa, aku mulakan dengan zoom dalam sniper scope. Finger on the trigger, tak ada lembut target, muncul dekat proses tu. Untuk ibu bertiwi, semuanya aku buat untuk negaraku. Semua yang telah berbunyi akan ku maju ke mana arah pun. ASAP undercover dengan lagu dalam Maybach. Layback gaya-gaya boss di tingkat paling apex. Di Thailand ku di Tonglo, London cari ku di Mayfair. Merata di bumi yang dulu mereka kata lepek. Ada yang kita lepas, ada yang kita simpan. Ku menuju ke depan, menuju dengan lekas. Bertenang kalau ku disuruh, pasti datang sang saka biru. Kami akan menang. Oi. Mana boleh berserah, mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, mana boleh mengalah. Mana boleh berserah, mana boleh mengalah.